Welcome back to my channel dan Assalamualaikum. Dalam video kali ni, Im nak tunjukkan tutorial macam mana nak transfer duit daripada akaun PayPal ke dalam akaun bank. Kepada siapa yang tak tahu PayPal tu apa, PayPal ni sebenarnya sebuah syarikat yang membolehkan kita memindahkan duit kepada orang lain. Kita boleh pindahkan duit dalam dan luar negara. Sebagai contoh, Ali, dia daripada Malaysia. Dia nak hantar duit kepada Susanti. Susanti ni, dia tinggal di Indonesia. Jadi, Ali boleh hantar duit dekat Susanti dengan menggunakan PayPal. Untuk keluarkan duit daripada akaun PayPal, pertama sekali, kita kena linkkan akaun bank atau credit card dengan akaun PayPal kita. Selepas kita transfer duit ke dalam bank, dia akan mengambil masa 3 hingga 5 hari waktu bekerja untuk masuk ke dalam akaun bank kita. Tapi, kalau ikutkan pengalaman Im, biasanya tak sampai 3 hari, duit dah masuk dalam bank. Okay guys, terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk like, share dan subscribe YouTube channel Imran Wafi.